Kitabur Riqaq. Sama dengan kalau dalam kitab-kitab lain disebut Kitabuz Zuhud. Kitab Zuhud. Kitab perbincangan tentang kezuhudan. Ar-Riqaq daripada raqiqah atau raqiq, yakni perkara-perkara yang melembutkan hati. Bab hadis-hadis yang melembutkan hati. Bab sabda Nabi SAW, tiada kehidupan sebenar selain dari kehidupan akhirat, atau tiada kehidupan yang sempurna selain dari kehidupan di akhirat. Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan dari Ibnu Abbas, katanya Rasulullah SAW bersabda, dua nikmat kebanyakan manusia terpedaya di dalamnya, atau dua nikmat kebanyakan manusia kerugian kerananya, yaitu kesehatan dan kelapangan, kekosongan masa ataupun kelapangan. Riwayat satu lagi Imam Bukhari kemukakan sama juga dengan yang tadi, dengan sanad yang lain. Diriwayatkan dari Anas dari Nabi SAW sabdanya, ya Allah, tiada kehidupan sebenar selain dari kehidupan akhirat. Perbaikilah keadaan Ansar dan Muhajirah, orang-orang Muhajir. Diriwayatkan dari Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, katanya kami pernah bersama Rasulullah SAW dekat parit. Ketika itu Nabi SAW sedang menggali parit dan kami pula memunggah tanah. Nabi SAW memandang kepada kami lalu berkata, ya Allah, tiada kehidupan sebenar selain dari kehidupan akhirat. Faghfiril ansar wal muhajirah, ampunilah orang-orang Ansar dan orang-orang Muhajirin. Bab perbandingan dunia dinisbahkan kepada akhirat. Perbandingan dunia dengan akhirat. Dan firman Allah, sesungguhnya kehidupan dunia ini tidak lebih dari permainan dan kelekaan, hingga kepada firman-Nya, mata'ul ghurur, mata benda yang memperdayakan. Diriwayatkan dari Sahal bin Sa'ad, katanya saya telah mendengar Nabi SAW bersabda, tempat cemeti di dalam syurga lebih baik lagi dari dunia dan segala apa yang terdapat di dalamnya. Sepagi berjalan di jalan Allah, atau sepetang lebih baik lagi dari dunia dan segala isinya. Bab sabda Nabi SAW, hendaklah kamu berada di dunia ini seperti orang dagang, awabiru sabil, ataupun orang yang lalu seketika di sesuatu tempat. Diriwayatkan dari Abdullah bin Umar, beliau berkata, Rasulullah SAW memegang kedua belah bahuku, kedua-dua bahuku, lalu berkata, hendaklah engkau berada di dunia ini seperti seorang dagang atau seorang yang hanya lalu buat seketika di sesuatu tempat. Ibnu Umar selalu berkata, apabila engkau berada di waktu petang, jangan engkau tunggu sampai besok pagi. Apabila engkau berada pada waktu pagi, jangan engkau tunggu sampai petang. Ambillah peluang dari kesehatanmu untuk masa sakitmu, dan ambillah peluang dari kehidupanmu untuk kematianmu, yakni untuk menghadapi kematian ataupun untuk selepas mati. Ini bab tentang amal. Amal maknanya harapan, keinginan manusia.
wa tulihi, dan panjangnya amal, harapan dan keinginan manusia itu. Dan bab firman Allah, faman zuhziha 'anil nar, sesiapa yang dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, faqad faz, sesungguhnya telah berjayalah dia, telah beruntunglah dia. Sesungguhnya wamal hayatud dunya, dunia ini tidak lebih dari mata benda yang memperdayakan. Dharhum ya'kulu, biarkan mereka terus makan, wa yatamatta'u, dan berseronok-seronok, wa yulhihimul amalu, dan dipermainkan oleh harapan, keinginan. Fasawfa ya'lamun, nanti mereka akan mengetahui, nanti mereka akan mengetahui juga yakni perkara yang sebenar. Ali berkata, dunia berangkat dengan berpaling belakang, akhirat berangkat dengan menghadap kepada kita. Masing-masing dari keduanya mempunyai anak-anak. Hendaklah kamu menjadi anak-anak akhirat, jangan kamu menjadi anak-anak dunia. Hari ini adalah amalan. Hari ini untuk bekerja, tidak ada sebarang perhitungan. Besok ada perkiraan, tidak ada lagi amalan. Bimuzahzihihi wa ma huwa bimuzahzihihi minal azabi an yu'ammar. Bimuzahzihihi mana bimuba'idihi, menjauhkannya, menghindarkannya. Diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud, beliau berkata, pernah Nabi SAW mengguriskan, melakarkan satu lakaran yang 4 segi, segi 4, dan menggariskan satu garis di tengah, kharijan minhu, yang terkeluar daripada garisan 4 itu, 4 segi itu. Dan Nabi SAW menggariskan garisan-garisan kecil di tepi ataupun di sebelah garisan yang berada di tengah itu. Faqala hadza al-insan, Nabi SAW berkata, ini manusia dan ini ajalnya, mengepungnya. Ajal ini ajal yang mengepungnya atau meliputi, menguasainya. Dan yang keluar ini ialah harapannya dan keinginannya. Garis-garis kecil ini ialah peristiwa-peristiwa ataupun malapetaka. Kalau yang ini terlepas, dia akan dibaham oleh yang ini. Kalau yang ini pula terlepas, dia akan dibaham atau dipatuk oleh yang ini, digigit oleh yang ini, begitu katanya. Kemudian riwayat daripada Anas, katanya Nabi SAW membuat beberapa garisan, lalu Nabi SAW berkata, ini harapan ataupun keinginan manusia, wa hadza ajaluhu, dan ini ajalnya. Fabainama huwa kadzalik, dalam keadaan manusia itu tidak sedar, dalam keadaan manusia itu leka, idz ja'ahu al-khattul aqrab, tiba-tiba sampai kepadanya garisan yang terdekat, garisan yang terdekat dengannya. Bab orang yang telah sampai ke peringkat umur 60 tahun, yakni orang yang umurnya menjangkau 60 tahun, sesungguhnya tidak ada lagi alasan yang Allah berikan kepadanya berhubung dengan umur. Liqaulihi, kerana firman-Nya, tidakkah kami telah panjangkan umurmu untuk satu jangka masa di mana seseorang yang mahu mendapat peringatan akan mendapat peringatan, dan telah pun datang kepadamu pengancam. Diriwayatkan dari Abi Hurairah dan Nabi SAW sabdanya, Allah tidak memberi alasan, apa-apa alasan lagi kepada seseorang